Malik, uh, dia ada ada benda-benda yang keseluruhan okey, keseluruhan. Di sini dari segi perfectness. Ha, ini satu masalah. Bila kata perfect orang tu, mungkin bab akidah dia pandai, bab fiqh teruk. Kita tak ambil dia bab fiqh. Contoh secara share peribadi kan. Kalau kita kata bab berkenaan dengan tajuk Syalbani rahimahullah. Saya akan ambil dia daripada masalah pentasihan hadis. Atau pengertian sebagian hadis Cara dia kumpulkan maklumat tu sangat detail Tapi bila bab berkenaan pilihan fatwa fiqah Saya tak ikut dia jadi, tapi saya tak akan keluarkan dia daripada lingkungan sunnah. Ah ha, itu kita jaga sikit. Yang kumpulan yang ni sekarang ni, kita jumpa syekh ni pandai ada masalah, katakan tafsir. Tafsir ni memang serupa seperti yang dikenaki dalam salafus soleh punya fahaman. Tapi mungkin dalam bab lain tu dia ada, ela ya, itu biasa lah. Sebab tu kenapa kita lihat macam Mujahid bin Jabr. Kotaidah, Kotaidah contohnya. Ada kata orang kata dia Qadari, dituduh sebagai Qadariah. Kenapa? Bagaimana mungkin ada words yang dicakap tadi tu yang cenderung sikit atau macam terlibat dengan politik, marah kerajaan ke? Ah, ha, kan ada pun Bab lain betul, bab sini je dia tak ada tak, tak ni. Dan tinggallah benda ni, apa masalah dia? Kenapa kita nak kata, ini oh, ini tak betul, ini pun tak betul? tak boleh tu. So kalau tak ni kita akan melamsam yang lain. Semua orang tak boleh pakai. Faham tak? Sebab tu dia ada, ada batasan dalam masalah orang tadi. Apa kita ambil daripada dia. Dan saya dan sepribadi saya sering sebut. bila orang terkata saya belajar sunnah. Ha, dengan siapa? Dengan share sekian-sekian. Awak belajar apa? Belajar sunnah. Saya kata belajar apa? Belajar sunnah. Saya kata sini. Saya, saya nak fahamkan. Saya kata sini. Sebab setiap orang dia ada pakar perakaran dia. Dia bab akidah ke? Bab fiqh ke? Bab tafsir ke? Macam Imam Syafi'i kita nampak dia ikon kepada fiqh. Walaupun dia ada tajuk akidah. Betul tak? Imam Ibn Kathir, dia alim hadis. Tapi orang tak rujuk dia bab hadis, orang rujuk dia bab tafsir. Imam Nawawi rahimahullah, dia alim hadis ada sekian. Tapi orang rujuk dia bab fiqh. Perasan tak? Benda tu. Ha, itu yang kena, kena jaga, jaga sikit. Realitinya macam macam pada zaman yang saya perhatikan, banyak di kalangan apa budak-budak muda ni yang mula buat belajar, tak kerti apa-apa. Dia terus lompat. Ha, jadi macam polis, apa polis uh, squad penentu siapa sunnah, siapa tak sunnah. Jangan ambil orang ni, jangan ambil orang ni. Lepas tu kita panggil dia, memang ajar saya. Tak boleh budak Oh, tak apa. Kita ambil Ustaz Indonesia. Ha, ini pelik juga. Ambil ha. Ustaz Indonesia, eh tiba-tiba saya okok. Ha? Salah juga. Cuba je okey, cerita tadi kan. Ustaz Isa rokok tu. Nak ambil mana? Tahu mana nak ambil? Ha. Adakah dengan dia punya manhaj rokok ni bagi dia halal? Kita nak kena terima semua ke macam mana? Saya tengok ada seorang ustaz tu dia dia bagi kata-kata yang adil lah dia kata. Dia buat itu kita ikut tapi buat lain yang benar berkenaan dengan sunnah, berkenaan dengan akidah salaf yang betul, kita terimalah. Tapi sebenarnya kita boleh refer balik apa dia cakap tu kita kena check balik. Kita boleh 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 pastikan semula tu je. Kita kami macam kami belajar kat Yaman, guru-guru kami macam-macam jenis. Tak ada masalah. Sebab kita tahu kita belajar apa dengan dia. Kadang-kadang orang kata, kita belajar belajar sunnah. Aku belajar apa? Saya sering tanya soalan, aku belajar apa? Belajar sunnah. Iyalah apa? Saya kata. Sunnah. Maksudnya <laughs> dia, dia bukan semua. Macam saya, bukan tahu semua. Eh, ini bukan tahu semua, ini bukan tahu semua. Dia akan ada bahagian juga. Sebab so, kita tengok kepakaran para imam-imam tadi kan. Bila Imam Syafi'i, dia cakap, dia mengaku. Ini Imam Ahmad bin Hanbal sendiri. Dia kata, ceritalah kepada kami, tunjuk kepada kami mana hadis yang suhaib. Korang lebih tahu tentang hadis banding kami. Dia itu. Dia cakap, dia, mengaku. Imam Ahmad pula mengaku tentang ke keilmuan Imam Syafi'i. Dia kata, aku tak tahu nak, nak, nak gabungkan antara hadis-hadis yang bertentangan. Sampai Imam Syafi'i, aku jumpa Syafi'i. Imam Syafi'i yang bagi dia apa kefahaman macam mana nak fahamkan hadis ni dengan ni tak gaduh sebenarnya bukan kalau pegang hadis ni tak pegang hadis ni ha, oh, tak boleh gabung lagi macam mana nak gabungkan ha, ini kerja Imam Syafi'i so kalau kita sudut tu dari segi masalah asal ni macam orang ni kata saya akan balik dia adalah benda yang yang kita kata dia mungkin silap dan terpuap tapi tak silap nampak yang lain so kita kena tahu kita ambil apa ilmu daripada dia kita belajar faraid belajar faraid dengan dia tak apalah ini belajar grammar. Belajar grammar lah dengan dia. Ini tak tahu. Belajar apa boleh sunnah? belajar <tuh> sunnah. Sunnah. Awak belajar apa? <tuh> <tuh> faham tak? Jadi macam bila words tadi, gunakan. Kalau kita aplikasi itu, kak, bukan setakat itu Imam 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 Bukhari kena, Imam Muslim kena, Imam ni kena, semua kena. So, kalau kita buka balik pada perang -per, per, per hadis yang ada, kan, dah berbang ulama tafsir pun, akan keluar kodari. Dia <tuh> <tuh> kata, ulama ni, apa anak murid Ibnu Abbas ni dari Dia ada sikit. Mana ni macam ni ada cenderung pada khawarij sikit. Bagi bagi contohlah. Bila Abu Abdullah bin Zubair tak nak beri bai'ah kepada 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 kepada, kepada, kepada Mu apa kepada Muawiyah. Eh Yazid, Yazid bin Muawiyah. Kepada Yazid. Atau lepas itu ada apa? Apa Marwan bin Hakam. Soalan kita letak dia kat mana? Contoh dah, contoh lain macam uh, cucu kepada Ali iaitu uh, cucu anak Ali, Hussein. Hussein bin Ali bin Abi Talib. Ketika dia keluar dari Mekah pergi ke Kufah. Sebab orang Kufah kata, "Meh datang sini kami nak jadikan kau raja." Ketika itu tengah ada pemerintah yang ada. K kita nak masukkan dia kat kategori apa? Ada sini masalah dia, dia mungkin ada kesilapan, Ya, memang kumpulan yang serang bunuh dia tak patut bunuh dia. Pasal dia kata dah bawa aku jumpa dengan Yazid. Dia cakap dah tapi dia tak bawa. Yang yang bunuh dia pula orang yang dulu tentera Ali. Yang bunuh dia tentera Ali. Orang satu masa dulu adalah Syiah Ali. Yang bunuh Husin adalah orang yang dulu dalam tentera Ali. Tapi bila zaman tu dia jadi tentera Yazid Bila Husin keluar pergi ke Kufah tu Dia sekat tengah jalan Husin kata sekian sekian nak pergi jumpa dengan Yazid Dia tak bagi, dia bunuh itu. Ha, Tapi soalan yang kalau dipanjangkan Patut tak Husin keluar? Ibu Omar kata kalau aku boleh ikat kepala kau Aku ikat kepala kau Tak nak bagi dia keluar Bab-bab istihad benda tertentu Ada kesilapan biasalah Dia manusia Dia bukan Nabi Faham tak? Ha, sebagai bukan Nabi, dia memang kan silap lah. Yang saya paling tak terima adalah orang yang kata Tok Guru dia punya word tentang si Fulan daripada zaman sekarang sampai 25 tahun akan datang masih sama. Tapi Tok Guru dia maksum ke? Saya ingatkan golongan Sufi Dia yang letak guru dia yang takkan silap, takkan salah. Rupanya geng-geng yang ikut kata sunnah pun ada macam tu. Tok Guru dia punya ayat ni jadi garis pembaris untuk Siapa yang sunnah tak sunnah? Soalan. Tok Guru tak nyanyok ke? Soalan. Soalan lah kan. Boleh je dia tak? Boleh je. Siapa kata dia mesti, dia mesti, mesti tak jadi tak eh yang tu? Boleh je. Dia manusia. Dia bukan Nabi. Dia bukan Nabi. Nabi je takkan silap dalam masalah pengajaran agama. Manusia lain boleh silap. Lepas tu bila dia, dia, yang orang suka dia macam, ah, ni jangan dengar ni, macam mula share apa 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 ni uh, dia mesti baru ni kan meninggal anak murid Syekh Albani rahimahullah yang orang pun puji sebagai anak murid Syekh Albani mungkin dia ada kesilapan dalam masalah menyokong apa apa penggulingan kerajaan yang berlaku dulu kepada Husain Mubarak mungkin dia ada terlibat tapi benda tu bukan menjadikan jatuh semua sekali apa benda yang dalam diri dia mana mana yang bercakap dia bukan anak murid Syekh Albani pula yang datang kemudian yang bantai dia bukannya orang yang hebat sangat pun Mungkin ada satu dua buku dia karang. Yang ini anak murid Syekh yang dipercayai. So macam mana kita nak buat? Ha, jadi tak bolehlah kita gunakan ayat orang ni untuk bantai semua sekali. Memang kita kata sebagai manusia, guru kita baik mana pun mesti boleh ada silap. Pegang tu. Saya boleh ada silap. Ha, baru kita kita boleh macam saya Kamali boleh ada silap. Tapi benda betul lah. Apa masalah dia? Jangan ambil langsung ilmu daripada dia. Ambil dari siapa? Ambil dari Ustaz Indonesia. Maksudnya soalan tu. Ustaz yang awak awak endorse. Awak siapa? Mereka kadang, kadang guru yang dikata guru yang endorse. Guru yang endorse pun kami tak kenal. Guru yang kata inilah guru kami yang sekian-sekian yang endorse. Kami tak kenal guru awak tu. Nah, itu itu sudut yang kena faham. Jadi macam bila orang buat macam tu kak. Dia kita tahu dah circle. Circle yang dia panggil sebagai circle orang-orang yang terlibat dengan sunnah ni kita kenal. Guru dia siapa, anak murid dia siapa. Dari situ kita kenal. Macam kalau ikutkan apa anak murid uh, Syekh apa Syekh Albani yang datang Malaysia bila meninggal Syekh Ali Hassan Halabi rahimahullah. Geng-geng yang ni tak puas hati dengan dia satu kes kejadian gunakan kes tu sampai kiamat. Nak guna kan. Untuk tajuk tu pakai sampai kiamat untuk tolak. Ha, ini masalah kita bimbang kini ini ada perangai macam Syiah buat. Bila Syiah dia cari salah sahabat. Apa kesilapan para sahabat? digunakan itu sebagai ruang untuk buang semua sahabat. Supaya bawa ha ni. Ha kami ada ni. Ustaz tak boleh pakai, tak boleh pakai, tak boleh pakai. Ha ni ni. ni. Kami ada gantian. Ha saya bimbang macam tu je. Bukan dia masa dia nak influence orang yang tak ikut dia tu dengan cara macam tu. Cara buang dulu. Buang dulu yang ada supaya dia boleh dia boleh masuk nak compete dengan ilmu tak boleh. Bahas secara ilmu tak boleh. Memang tak ada ilmu. So cara dia apa? Jatuh ke lah. Itu yang dibuat oleh syiah terhadap sahabat. Dia nak masukkan dia punya imam, punya kata-kata yang diorang reka, dia kena buang sahabat dulu. Selagi sahabat ada, macam awak nak masuk? Jadi diorang korek lah. Ni tengok. Sahabat ni cakap macam ni. Oh, Abu kau buat macam ni. Omar buat macam ni. Dia korek benda tu kan. Tujuan dia untuk goyang kan. Tu je. Bagi saya dia, dia kadang manusia ni kadang ada panggil apa? Tawilul lisan dalam bahasa Arab. Lidah dia panjang. Dia tak ada jasa untuk agama. Dia tak ada kerja untuk agama. Tapi lidah dia sangat panjang. Mana semua jangkau. Semua kena lidah dia. Lidah dia macam cemeti sebat orang. Pepek, pepek semua kena. Tapi dia sendiri apa jasa untuk agama? Tak ada. Islamkan orang? Tak ada. Bawa orang sesat masuk Islam balik? Tak ada. Itu contoh yang kita tengok. Apa kerja dia? Tak ada. Kerja dia jadi polis je. Dia, dia polis manhaj saya panggil. I am polis manhaj. Saya, kami dekat desa taklim tu, kami dapat dah gelaran ni. <laughs> saya tak, tak kisah tajuk gelaran polis manhaj ni kerja kami kan apa kadang-kadang ni -kadang sekian dia tak boleh, dia tak, boleh. Dia tak boleh dia kata ustaz dia semua tak boleh tapi ada juga yang kata yang ada, yang tak boleh tak ikut surah ha iyalah cerita dia waktu tak kita orang dia dia tengok zaman bila ketika tak, dia orang tak ada terpengaruh dengan orang tertentu dia anggap saya ke ustaz si sobri lah ustaz Fassan, ustaz, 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 ustaz kami lah paling sunnah sekarang tak sunnah ah, lah tak tak tak, tak serupa dengan apa dia nak ini tak ini tak, tak, tak tak masuk pasal realiti dia If you want to cari salah memang jumpa. Memang adalah tersasul cakap ke salah faham ke ada. Ada ustaz-ustaz sunnah kita. Percaya bumi ni flat. Dia kau flat earth. Dia cakap macam mana? Dia percaya sungguh. Tapi tak ada kita jumpa dia oh, sekian -sekian. Tak ada. Dia pun cakap dia pun dia tengok dengan siapa yang cakap. Bagi saya benda tersebut kalau kita perhatikan memang kita kita tahu ada few things yang kita tak suka. Saya ingat apa Syekh Asim Hakim. Dia kata, dia, dia dengan Syekh Hussein kan. Dia datang, dia datang ziarah. Tapi dia kata apa? Dia kata, I, I, have few things that I am not agreed again with, with Syekh Hussein. But he's my brother, dia kata. Dia berada aku. Yalah, memang ada benda aku tak setuju dengan dia. Tapi benda yang lain-lain tu aku setuju. Apa oh, dia? Mana benda yang tak setuju tu sikit. Satu benda. Contoh katakanlah, tak apa masalah contohnya tak suka dengan cara pemerintahan. Kalau ada kata yang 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 ditegur tu Amirul Mukminin yang melaksanakan hudud dan sebagainya, bolehlah orang nak bising. Sekarang ni yang ada sekarang ni tak amal pun. Tak amal pun apa? Hukum Islam. So relax lah. Orang ada perasaan tadi. Cetiga Pak hari ni kan. Bila jadi kes. Inilah. Tajuk tanah dan kuil dan sebagainya kan. Kita macam eh kan. Tengok orang-orang yang politik. Baik, saya memang secara peribadi saya saya pun tertapas tulis. Tapi tulisan saya itu umum lah. Saya taklah tujuan dia menteri ke sekian ke. Geram lah. Kita geram lah benda tersebut. Mana ada ajaran agama. Rampas harta orang jadi milik awak. Mana saya beritahu rumah ni. Ha? saya rasa tapak ni saya suka. Abang cik rumah ni. Mana boleh macam tu? Mana ada? Saya try cari tu dalam Veda. Dalam kitab Veda tu. Quote. Boleh ke mencuri? Tak ada. Ambil orang punya harta, tak boleh. Saya try cari, ada ke? Tak ada. Tapi pengikut tadi buat apa? Dia ambil tanah orang buat sebagainya. Itu biasalah. Itu realiti dia kan. Benda tu boleh berjaya. Kita marah lah. Tapi marah kita tadi, kita kadang akan terlepas cakap. Akan tersebut, tersasul. Memanglah kita manusia. Tapi bukanlah itu menjadi keputusan menyebabkan semua apa benda kita sampai kan jadi rosak. Walaupun macam saya kes rokok tu kan kita jadi macam angkat tangan minta maaf lah. Kan macam ada orang tu salah faham kan. Sebab bab berkenaan manhaj dia kata syekh-syekh cakap macam ni. Syekh-syekh yang sama cakap rokok tu haram dia tak ikut. Kenapa? Mari tu syekh ni kata ni tak ikut manhaj, ni tak ikut manhaj. Patut dalam masa sama rokok yang syekh-syekh yang dia kata tadi kata haram dia, dia buat juga. Ha, itu itu contohlah kita kena berlaku adil. Jadi macam dia kata kan apa apa apa, apa, e, apa e, tentang masyarakat masya yang datang daripada Maghribi, Morocco ke, daripada Mesir ke dari mana ke. Kita kena tengok kalau masalah orang tersebut memang ikuti sunnah, kita kenal. Memang dia mungkinlah ada dua, -dua tiga benda dia, dia tersasul tapi majoriti apa benda yang dia pegang adalah betul. Relaxlah. Ha? Sebab itulah kita sampai sekarang masih lagi buka kitab Ibnu Hajar Asqalani, masih baca kitab Imam Nawawi. Sebab Sebab keseluruhan yang dia cakap tu Betul Mungkin ada dua tiga benda yang dia cebut Dan asmat dan sifat Allah Ta'ala dia tak betul Tapi yang lain dia Betul So kita ambil yang betul tadilah Lepas tu para ulama' tak pernah buang Dia ada geng gila je yang saya dengar sekarang ni Nak buang kitab Ibn Hajar Nak buang kitab Ibn Nawawi Hei Awak siapa kan? Tak kena, tak boleh Itu sangat salah Pasal dia dia dia, dia, dia. pasal kepada pada kumpulan ini kita kena faham lagi. Pasal memang takkan ada pe, ke, kesempurnaan. Kesempurnaan milik Allah. Manusia mesti ada silap. Pegang macam itulah. Biasalah guru kita boleh silap. Saya ingat waktu saya duduk Yaman tu, Syekh saya. Uh, Syekh Ahmad Jazin rahimahullah. Tahu tak ada dia dia, dia ni. Dia, dia, dia. dia buat buku gambar dengan sains dan Al-Quran. Saya terjemahkan buku dia. Tapi saya tak bagi. Saya bagi kalau buat kelas saya bagi macam tu je buku tu. PDF dia. Tapi bila bila waktu terjemah tu, saya jumpalah fakta-fakta yang lari. Orang tu mati penemuan lepas dia mati. Benda tu ditemui tahun sekian. Tapi kawan yang menemui tu dah dah mati awal. Ha, lepas tu macam, macam tu macam yang paling ada signifikan macam ketika dalam buku tu dia sebut tentang anzalnal hadid kami turunkan besi Besi diturunkan. Memang besi tak boleh jadi kat bumi. Kepanasan bumi, kepanasan matahari pun tak cukup untuk buat walau satu atom besi. Tak cukup. Sebab untuk buat, buat satu atom besi, perlukan 4,000 bilion darjah Celsius. Benda tu tak ada pada matahari. Di matahari 20 juta pada dasar, 600,000 ribu pada permukaan. Tak ada. So, di mana jadinya besi? Dia daripada bintang-bintang yang lagi panas banding matahari. Bila dia pecah, tu yang jatuh ke bumi sebahagian dia. Lepas tu meteorite besi dijumpai besi eh pure iron dekat Hoba Namibia. Tahu berat dia berapa? 60 tan. Dia sampai sekarang dia dia orang terpaksa buat apa? penghadang. Datang turis pecah sikit bawa balik rumah. Besi besi. Pure iron. Okey, tapi dalam buku Sheikh saya dia tulis apa? Hoba Sudan. Berat benda berat benda tu pula nak 90 tan. Saya cari mana ada 90 tan. Saya sebut pada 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 apa pada dia punya apa pembantu uh, apa, tu kan. Uh, dia datang saya kata dia ni salah ni. Dia bawa jumpa. Jumpa di depan-depan dia kata mana ada salah. Saya kata ni tak tak kena ni saya kata. Ni 60 tan di Hoba Namibia bukannya di Joba Sudan. Dia terima. Dia tak ada kata kau siapa, aku siapa, tak ada. Kau baru je belajar Tak ada Waktu saya tegur Saya baru, tegur, baru, baru tahun dua Dia jumpa saya dia, dia open untuk dengar Relax je Jadi Saya saya diasuh macam tu Mana kita faham Guru kita bukan Nabi Dia baik Dia bagus Tapi dia bukan Nabi Yang tak boleh berkata-kata Daripada hawa nafsu Hanya Nabi Orang lain semua boleh Tersasul Tersilap Jadi pegang tu kak kalau orang tu kata ini tak betul kan, bab mana? Ada baru ni ada seorang orang share dengan saya. Dia kata Imam Nawawi, Imam Ibn Hajar. Saya kata bawa sini bab mana? Dia tak cerita. Dia kata syekh ni kata, syekh ni kata. Saya kata bawa mana dia yang kata salah tu. Tunjukkan saya. Sebab yang bercakap ni tak tahu pun. Tak boleh baca kitab pun. Saya so, ikut yang UK punya, yang UK cakap macam ni, yang sekian-sekian, dia pun, -sekian, dia, dia ulanglah. Orang ni kata, orang ni kata. Awak tak boleh baca kitab Arab pun. At least tunjuklah kat saya kat mana. Tunjuk kat mana dia silap. Memang dia akan ada silap. Sebagai manusia, as a human being, dia boleh silap. Ha, tapi kita berapa persen kesilapan dia. Kalau dia punya kesilapan dia 80%, memang kita buang lah. Tak ambil dia lah dengan dia. Tapi kalau dia kata kesilapan dia, 5%. Tapi yang lain lagi, 95% dia betul. Awak salah dia. Itu itu pasal dia bukan Nabi. Sebab manusia ni, yang mana-mana kita ni, Tok Guru kita siapa sekalipun, dia bukan Nabi. Aplikasi dia bukan Nabi tu bukan saya kata pada orang tawari je. Pada semua. Guru saya bukan Nabi, saya bukan Nabi. Saya boleh silap. Jadi kita tak ada, kita open. Kan? Itu betul Allah Ta'ala bagi kan dalam Quran. Fabashir al-ibad. Bila-bila tergembira pada hamba. Al-ladhina sami'un Yang dengar kata-kata, Fayat tabi'una ahsanah. Tapi dia ikut apa yang terbaik. Itu patut jadi pada kita. Bukannya jadi macam kita macam guru kita 100% tak adalah. Tak boleh. Percaya dah cakap. Adalah benda. Saya jumpa seorang syekh tu baik, bagus. Dekat ya dekat dekat apa dekat, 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 dekat Yaman tu. Dia pernah kenal salah seorang ustaz kita lah. Ustaz ni, jadi waktu jumpa saya tu, dia kata, kau kenal tak budak sekian-sekian? Saya kata, kenal. Ah ha, kau dah balik dah. Lama dah aku tak tak dapat kontak dia balik. Dia orang Iraq. Dia bab-bab lain, bab berkenaan dengan lawan Syiah -ha, tu bagus. Tapi bab solat dia pelik sikit. Dia dah tinggal Yaman dah beberapa tahun-tahun. Dia anggap diri masih musafir. Ah ha, kau dengar ke geli? Ha. Bila datang rumah dia, dia masakan sedap. Dia buat apa? Ah ha, ni tengah puasa cerita kak. Kacang dal tu kita minum sup kacang dal tu macam daging. Apa dia letak tu? Makanan simple je, makan sedap. Dia ajak saya makan, saya pergi. Jadi waktu saya solat tu kan, saya solat dengan dia. Dia solat jamak dan qasar. <laughs> dia sudah tinggal Yaman lagi lama dari saya. Ha, macam macam pelik lah tu. dia kata pasal aku, aku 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 apa tengah apa aku masih lagi berfikir untuk balik ke Iraq. Gerak isytihad dekat isytihad dia pilih macam tu. Tak boleh jadikan semua yang lain kita jumpa daripada kata-kata dia rosak. Bab tu dia rosaklah. Tak kena lah, tak tak tepat. Tapi tak dijadikan itu sebagai alasan untuk semua sekali kita tolak tu je. bab ni, bab ni, bab fiqh tu. Okey. Ha, itu itu kena faham betul-betul kak. Serialiti macam saya sebut tadi baca Syekh al rahimahullah kan. Uh, pendirian para ulama banyak berbeza tadi ambil pada dia daripada hadis tebak berkenaan dengan fik dia tak ambil dia. Tak ada fatwa-fatwa fik -fatwa dia tadi yang uh, dilihat oleh para ulama tak tak berapa tak berapa tak berapa kuat. Tu je. Dilihat Biasalah luang pun ada pendapat kan. Jadi bandingan berkenaan pendapat dari pasal pasal pendapat tentang fik tadi hadis ah, dia, dia kuat. Bab berkenaan dengan tentu apa pilih hadis tadi apa ni sekian-sekian dia kuat. Okey? Jelas eh? Tak bimbang sangat. Okey je. Pasal kita tengah belajar. Jumpa guru macam-macam memang akan jadilah. Okey.